Itulah. Ada orang tu pelat lah. Tapi tak ada pun tinggi pun. 1.4, 1.5 aku. Takkan tak kena aku kau. Pelat. 1.22 je. Terus, ada gila? 1.5 pun. 0.9 kan? Haa. Weak lah. Ha? Weak lah. Hai. Sekali je. Tadi aku sini je tu. Panas tadi. In. Dah dah lipat. Ah, mata dapat in. Mana in pun. Grand kill. Headshot. Ginochi ni bukan ni? Bukan ni. Oh, lah, cuma satu ni. Stop dah. Kalau stop. Bodoh mengaku aku ikut lompat. Jangan lompat dah kenapa. Babi lah. Kan ada sound dia pernah anjing. Alah. Double kill. Headshot. Atas top pun dah ada sial. Tak ada dia, tak ada dia. Kena tidak ada satu. Allah.
Mission accomplished. Mission accomplished. Sampai bas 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 bas. Pas, pas satu. A bomb has been planted. Aku tengok. Butok. Dia dah masuklah. Kenapa ni polis kah? Mission accomplished. Kelang kabut. Rock and load. Mak lega. Mission accomplished. Pistol pun tak lepas. Dekat. Okey, mati satu dekat ni. Elstay. A bomb has been planted. Alah, hai. And fail. Mission failed. Kalau mak ramanya kritik ni so. Mission fail. Banyak dia kena. Tua tu.
kill. Nice. Let's see, let's see, let's see. Yeah, what is it? Set, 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 set. Last A ke B? Sorry, last B, last B, sorry, sorry. Otak kau, aku dah tak puas lah. Sorry, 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 sorry. Next. Yalah, bunuh aku tu air tu. Lebih penit. Kak Elstay, Elstay, Elstay. Team defeated. Stay, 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 stay. Boleh, boleh, respire. Dah belum lah. Lagi dua. Main Christmas. Apa yang Christmas? Dah awak cari ni. Christmas. Bukan Christmas or Christmas. Berapa dah bos? Elo ke? 1615. Mission. Eh. Apa ni? Apa buat? Ya Allah. Baik. Top 3 orang eh. Stop dah keluar. Big stairs. Big stairs nak ambil flag kita. Takde. Ambil flag, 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 jaga flag. Jaga best step. Haa. Mati, mati. Allah, dekat top, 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 top.
Mission failed. Dia keluar sangat banyak sahaja, guys. Tak boleh ni, banyak guys. Datang, datang. Saya lawan je lah. Ya, boleh try top, boleh try top. Mission accomplished. Top close eh. Close. Ah, tak bergerak shell aku. Ada missile dia top. Lebih close eh. Close kat tepi pocket, pocket, pocket. Hold this position. Eh, flag kita. Babi lah, tak boleh lah. Top, tak boleh keluar sebab dia orang balik dia banyak circuits. Luar spam habis eh. Oh ya, aduh mak. Eh, tangga besar, tangga besar. Tangga besar, tangga besar. Second floor. Mission failed. Antak lah, dekat spawn dia pula kill aku babi. Yalah, sial. Planted. Ultra kill. Yeah.